Salam sejahtera Saya Dr. Raina Bintangkui dari SK Kerukan Kuala Penyu akan membentangkan tajuk kajian tindakan saya pada hari ini iaitu kesan penggunaan Freg-T terhadap kemahiran penambahan dan penolakan pecahan murid tahun tiga Sedikit pengenalan. Matlamat kurikulum matematik sekolah rendah adalah untuk melahirkan murid yang berupaya menguasai konsep dan kemahiran matematik, khususnya konsep pecahan. Dengan penyelesaian masalah menjadi fokus utama dalam kurikulum tersebut. Untuk itu, penekanan perlu diberi terhadap kaedah pelaksanaan pengajaran dan pembelajaran atau PDP memandangkan kaedah PDP yang diamalkan guru merupakan penentu kepada kejayaan murid. Sedikit pengenalan kepada tajuk pecahan dalam DSKP matematik tahun 3. Tajuk pecahan terletak dalam bidang pembelajaran nombor dan operasi dan tajuk ini diajar setelah murid didedahkan dengan tajuk nombor bulat. Berdasarkan standard pembelajaran dalam BSKP Matematik tahun 3, ditunjukkan di sini kemahiran-kemahiran pecahan yang perlu dikuasai murid. Dan antara kemahiran pecahan yang perlu dikuasai tersebut adalah penambahan dan penolakan pecahan. Hasil pemerhatian saya terhadap kerja yang dilakukan murid terutama semasa PDP secara bersemuka dan juga sewaktu pelaksanaan PDPR, terdapat lima isu utama yang telah saya kenal pasti yang merupakan masalah sehingga mendorong saya untuk membuat kajian tindakan ini. Isu yang pertama adalah murid lemah dalam penguasaan konsep asas pecahan di mana kelemahan tersebut membawa kepada isu kedua dan isu ketiga yaitu murid didapati menambah secara terus pengangka dengan pengangka dan penyebut dengan penyebut serta menolak secara terus pengangka dengan pengangka dan penyebut dengan penyebut. Isu yang keempat pula adalah berkaitan dengan cabaran PDPR di mana saya perlu lebih kreatif dan proaktif untuk memastikan murid terlibat secara aktif semasa pelaksanaan PDPR. Dan isu yang kelima pula adalah Kaedah konvensional yang sering saya amalkan selama ini kurang menarik minat dan perhatian murid terhadap PDP dan juga PDPR. Hasil pemerhatian saya terhadap kerja murid mendapati bahawa sememangnya murid mempunyai kelemahan dari segi penguasaan konsep penambahan dan penolakan pecahan di mana seperti yang ditunjukkan dalam gambar aja berikut murid didapati menambah atau menolak secara terus pengangka dengan pengangka dan penyebut dengan penyebut sehingga menyebabkan jawapan yang diperolehi adalah tidak tepat. Ujian pra yang saya laksanakan ke atas murid-murid tahun 3 yang merupakan kumpulan sasaran dalam kajian tindakan ini mendapati bahawa pencapaian ujian pra tersebut adalah kurang memberansangkan di mana daripada 12 orang murid yang terlibat hanya 4 orang murid sahaja yang melepasi tahap penguasaan minimum iaitu 40% markah ke atas dan daripada 12 orang murid tersebut 8 orang murid telah gagal dalam ujian pra berkenaan dan hanya 4 orang murid sahaja yang telah lulus Dalam melaksanakan kajian tindakan ini, bagi mengatasi masalah yang saya hadapi, saya telah menggunakan dan mengadaptasi model Chemist dan McTaggart, di mana model ini mempunyai empat langkah utama iaitu memerhati, refleksi, merancang dan tindakan. Namun, saya telah mengadaptasi model ini dengan menambah dua langkah lagi iaitu langkah yang langkah selepas tindakan iaitu memerhati dan juga merefleksi. Tujuan saya menambah dua lagi langkah tersebut adalah untuk memerhati hasil atau dapatan intervensi yang saya laksanakan dan seterusnya membuat refleksi terhadap pemerhatian tersebut. Dan sekiranya terdapat keperluan untuk menambah baik dapatan tersebut, kitaran yang kedua akan dilakukan kitaran ketiga akan dilakukan dan seterusnya sekiranya perlu Objektif kajian tindakan ini adalah untuk meningkatkan kemahiran penambahan dan penolakan pecahan dalam kalangan murid tahun 3 Di samping itu objektif kajian tindakan ini juga adalah untuk mewujudkan persekitaran PDP yang berupaya menarik minat murid terhadap subjek matematik Pelaksanaan kajian tindakan ini dimulakan dengan pemerhatian, refleksi, perancangan, tindakan, pemerhatian semula yang merupakan langkah kedua serta refleksi semula yang juga merupakan langkah yang kedua. Dalam langkah pemerhatian, saya mengenal pasti isu yang terlibat atau isu yang berlaku dan ini saya lakukan daripada hasil kerja murid serta bersoal jawab dengan murid. Langkah yang kedua pula adalah saya melakukan refleksi di mana saya membuat refleksi berdasarkan inquiry kendiri dan ini saya lakukan hasil daripada pemerhatian saya terhadap isu yang saya hadapi. Langkah seterusnya adalah perancangan di mana saya telah merancang intervensi frakti untuk dilaksanakan dalam kajian tindakan ini dan petunjuk kejayaan intervensi tersebut adalah kurang kesilapan dalam hasil kerja murid, bilangan murid lulus dalam ujian pasca serta pencapaian murid dalam ujian pasca. Instrumen kajian yang terlibat adalah ujian pra dan ujian pasca yang masing-masing mempunyai 12 item. Di mana 3 item adalah penambahan pecahan penyebut sama, 3 item penambahan pecahan penyebut tak sama tiga item penolak, penolakan pecahan penyebut sama dan tiga item lagi penolakan pecahan penyebut tak sama. Langkah seterusnya adalah saya melaksanakan tindakan di mana intervensi ini dilaksanakan selama empat minggu dalam dua sesi PDP iaitu selama 60 minit bagi setiap minggu. Manakala semasa sesi PDPR pula, kajian ini atau intervensi ini dilaksanakan dengan murid berada di kediaman masing-masing. Langkah seterusnya adalah saya membuat pemerhatian semula terhadap hasil kerja murid dan juga terhadap pencapaian murid dalam ujian pasca. Dan sesudah itu saya membuat refleksi semula ke atas dapatan kajian tersebut dan sekiranya terdapat keperluan untuk saya membuat penambahbaikan atau membuat kajian semula atau intervensi semula, kitaran kedua akan dilaksanakan. Kumpulan sasaran dalam kajian tindakan ini adalah 12 orang murid tahun 3 yang bersekolah di kawasan luar bandar dan merangkumi murid berpencapaian sederhana dan rendah. Berikut ditujukan bahan intervensi frakti serta komponen-komponen yang terlibat dalam bahan bantu mengajar tersebut. Fracti adalah singkatan bagi fraction tiles di mana kertas berwarna merah, kuning, putih dan hijau dipotong dalam bentuk segi empat sama bagi membentuk segi empat yang dikenali sebagai tiles. Manakala kertas berwarna hijau digunakan untuk membuat simbol tambah, tolak dan sama dengan. Berikut ditunjukkan penggunaan frakti. Nilai sesuatu pecahan dibentuk dengan menyusun atau dengan berdasarkan susunan tiles. Seperti yang ditunjukkan dalam gambar raja ini, saiz tiles disusun secara menegak menggunakan dua warna yang berbeza bagi mewakili nilai pecahan. Nilai pengangka diwakili oleh dua tiles berwarna merah manakala nilai penyebut diwakili oleh kesemua bilangan tiles tersebut. Dan dalam contoh ini, nilai pecahan yang diperolehi adalah 2 per 3. Bagi penambahan pecahan, hasil tambah pecahan diperolehi dengan menjumlahkan tiles berwarna merah di sebelah kiri simbol tambah dengan tiles berwarna merah di sebelah kanan simbol tambah. Ini dengan bagi pecahan penyebut sama. Bagi pecahan penyebut tak sama pula, bentuk pecahan ditukarkan ke bentuk pecahan setara terlebih dahulu sebelum penambahan pecahan yang dilakukan. Dan daripada gambar raja ini, kita dapati bahawa 1 per 3 tambah 1 per 3 akan memperolehi 2 per 3. Bagi penolakan pecahan pula, bagi pecahan penyebut sama, hasil tolak pecahan diperolehi dengan mengurangkan bilangan tiles berwarna merah di sebelah kiri simbol tolak dengan bilangan tiles berwarna kuning di sebelah kanan simbol tolak. Dan bagi pecahan penyebut tak sama pula, pecahan tersebut perlu ditukarkan ke bentuk pecahan setara terlebih dahulu sebelum penolakan pecahan dilakukan. Dan dalam contoh ini, nilai pecahan 2 per 3 tolak dengan nilai pecahan 1 per 3 akan memperoleh nilai pecahan 1 per 3. Ditunjukkan berikut adalah aktiviti murid menggunakan frakti semasa PDP topik pecahan. Dan ini adalah, adalah beberapa contoh pelaksanaan PDP secara bersemuka bagi tajuk penambahan dan penolakan pecahan yang menggunakan frakti. Aktiviti murid menggunakan frakti semasa PDPR topik pecahan. Selaras dengan penutupan sekolah disebabkan oleh penularan pandemik COVID-19 dan arahan yang dikeluarkan kementerian untuk menutup sekolah, sesi pembelajaran terpaksa diteruskan di rumah pelajar masing-masing melalui sesi PDPR dan melalui kit atau melalui frekti ini murid boleh menghasilkan sendiri di rumah bahan bantu mengajar tersebut yang boleh digunakan atau diaplikasi sendiri untuk melaksanakan tugasan terutama tugasan penambahan dan penolakan pecahan. Kesan penggunaan Frakti ditunjukkan di sini di mana murid berupaya menjawab soalan penambahan dan penolakan pecahan dengan tepat. Pencapaian ujian pasca pula bagi kumpulan sasaran terlibat telah meningkat berbanding pencapaian dalam ujian pra sebelum ini. Dari segi bilangan murid lulus pula, kesemua 12 orang murid yang terlibat dalam kajian tindakan ini telah lulus dalam ujian pasca yang ditakbir. Sebagai rumusan, penggunaan freki sebagai bahan bantu mengajar telah memberikan impak positif ke dalam sesi PDP dan PDPR matematik khususnya penambahan dan penolakan pecahan ditunjukkan di sini lima lima impak utama iaitu menyokong penguasaan konsep pecahan meningkatkan kemahiran penambahan pecahan meningkatkan kemahiran penolakan pecahan PDP dan PDPR yang menggalakkan aktiviti secara hands on telah dapat diwujudkan dan akhir sekali impak penggunaan freki ini telah mencetus penglibatan aktif murid dalam PDP dan PDPR matematik. Sekian saja pembentangan saya pada hari ini. Sekian terima kasih.